Apa khabar semua? Dalam video ni kita nak tengok kalau kereta korang ni ada turbo, macam mana nak jaga dia supaya enjin tahan lama. Kalau ikutkan kebanyakan kita, bila nak beli kereta, kita nak kalau boleh enjin kita tu tak meragam dan tahan sampai bila-bila. Dan kalau dia buat hal pun senang nak baiki. Kalau kereta dulu-dulu enjin dia memang simple, dan kalau ada part rosak, pergilah dekat mana-mana bengkel pun mungkin dia orang boleh buat. Tapi kereta sekarang ni dengan bermacam-macam sensor lagi, dengan turbo lagi, kadang-kadang bengkel pun tak berani buat. Nak kena pergi ke service center juga. Dan kalau anda perasan, hampir semua kereta baru yang dijual di negara kita ni, enjin dia kecil dan ada turbo. Contoh paling ketara sekali, Nissan Almera. Tinggal 1 liter je kan. Sebenarnya memang banyak manfaat turbocharger ni, sebab tu banyak manufacturer pergi ke arah ni. Yang pertama sekali, kepada pengguna, of course, road tax murah. Kalau Nissan Almera tadi, bila enjin 1 liter tu letak turbo, mungkin power dia macam 1.5 atau 1.8 liter. Tapi road tax yang kita bayar cuma 1 liter saja kan. Kemudian bila enjin ni saiz dia kecil, kuranglah permukaan yang bersentuh antara komponen. Maknanya kurang geseran, jadi enjin pun akan makin efisien. Bila enjin makin efisien, kita pun akan kurang guna minyak. So tadi dah jimat dekat road tax, sekarang jimat minyak pula. Dan akhir sekali, bila kurang pakai minyak, kuranglah pencemaran udara. Satu lagi faktor yang jadikan turbo ni sangat popular adalah sebab kos untuk tambah turbo tu agak murah berbanding dengan teknologi lain yang lebih canggih. Memang betul, untuk buat sebuah enjin turbo ni bukannya senang. Enjin tu kena kuat, mungkin material dia kena ubah, tebal dinding enjin tu pun mungkin kena lebih tinggi untuk tampung tekanan dan suhu yang lebih tinggi. Tapi still, kalau nak bandingkan dengan teknologi hybrid ataupun full electric contohnya, memang dari segi kos, turbo akan menang. Contohnya kalau kereta Honda Civic 1.8 tak ada turbo kan, dengan Honda Civic 1.5 ada turbo. Harga dia tak banyak beza tau. Yelah, kalau dah masuk Honda Sensing, masuk seat kulit dan sebagainya tu, memanglah jadi banyak beza harga dia. Tapi kalau setakat beza turbo saja, tak banyak beza. Dan sebabkan manfaat yang saya explain tadi, manufacturer pun masih boleh terima kenaikan harga ni dan masih boleh position produk-produk mereka dengan target market yang sesuai. Tapi macam biasa dengan perkembangan teknologi ni, kalau ada pros, mesti ada cons. Sebenarnya teknologi turbo ni bukanlah suatu benda yang baru. Dulu pada tahun 70-an, dia dah start popular di kalangan kereta racing dan perlahan-perlahan dia masuk dalam kereta biasa. Tapi masa tu orang tak boleh terima turbo ni sebab turbo lag dan juga reliability. Jadi sunyi kejap lah turbo ni dari pasaran kereta dunia. Tapi sejak dalam tahun 2000 macam tu, orang dah mula sedar yang sektor pengangkutan ni sebenarnya menyumbang kepada pencemaran udara yang banyak. Jadi government pun mula ketatkan regulation untuk pengeluar-pengeluar kereta ni. Masa tu jadi aktif baliklah research pasal turbocharger. Dan masalah utama turbo ni sebenarnya adalah masalah haba. Sebabnya yang pusingkan turbine dalam turbo tu adalah kita punya gas exhaust. Ini gas ni baru saja terbakar tadi. Sekarang kita nak masukkan dia ke dalam turbo. Dan suhu gas exhaust ni boleh mencecah sehingga 1000 degree Celsius. Memang sangat-sangat panas. Turbo ni pula, dia ada dua bahagian tau. Ada bahagian turbine, dekat sini memang panas. Dan ada bahagian kompresor. Dan kompresor ni pula, lagi sejuk, lagi bagus. Jadi korang nampak tak masalah dia? Kawasan panas dengan kawasan sejuk ni, dia duduk dekat-dekat sangat. Kalau kita nak letak jauh-jauh, tak muat pula bonnet tu nanti. Dan turbine dengan kompresor ni, dia berputar sama-sama lah. Kalau turbine yang kecil tu, putaran dia boleh sampai 3000 putaran sesaat. Memang sangat laju. Okey, jadi anda bayangkan, ini turbine, ini kompresor, kemudian ada batang tengah tau, yang connect turbine dengan kompresor tu, kita panggil dia shaft. Dah lah dia pusing laju. Sebelah ni panas gila dan sebelah ni sejuk. Masalah dia adalah dekat sebelah turbine yang panas ni, besi akan mengembang tau. Dan dekat sebelah yang sejuk ni, besi tu tak mengembang lah. Lepas tu bila benda ni berputar laju, kita mesti kena lubricate dia supaya tak haus. Nak lubricate pula macam mana? Sebab sebelah panas, sebelah sejuk. Sebab pelincin ni sifat dia berubah tau, masa panas dengan masa sejuk. Kalau panas sangat pula, dia boleh masak. Macam-macam isu kan. Tapi untuk kereta-kereta baru yang dipasang dengan turbo, isu-isu ni pun dah diselesaikan dah terlebih dulu. Research turbo ni boleh makan masa sampai 7 tahun sebelum dia masuk dalam enjin kereta anda tu. Dan kalau enjin tu stock, tak modify apa-apa, anda jangan risau lah.
pakai je macam kereta biasa yang tak ada turbo. Just enjoy je penjimatan dari segi minyak dan road tax tadi. Yang penting bila sampai waktu servis, korang pergi servis. Kalau nak lenjan pun sekali-sekala tak ada masalah, sebab kereta turbo ni bila boost dia masuk, memang shock, boleh tersandar dekat tempat duduk kan. Kalau kita nak beli kereta sekarang ni pun tak ada pun amaran rasmi yang manufacturer bagi untuk jaga turbo ni. Dia tak ada cakap, oh jangan buat tu, jangan buat ni. So sebenarnya kita boleh pakai macam bawa kereta biasa je. Tapi kalau anda jenis yang modify enjin kereta, contohnya tukar turbo ke nak bagi power naik lagi kan, kena ambil extra care sikit. Sebab kereta turbo yang datang dari kilang ni, engineer dah kira dengan tepat enjin matching dengan turbo tu. Maknanya untuk kegunaan hampir semua orang dah okey dah turbo dalam kereta tu. Lepas tu dia orang buat computer simulation, lepas tu dia pergi testing pula beribu-ribu kilometer. Lepas confirm tak ada masalah, baru dijual kepada kita. Jadi bila kita ubah turbo, contohnya letak yang besar sikit, pengiraan-pengiraan tadi semua dah lari tau. Sebab tu warranty tu void. Jadi kita sendiri yang dah modify tu kena pandai-pandai macam mana nak jaga enjin yang dah modify ni. Biasalah tu bila nak dapatkan kepuasan lebih, kenalah ada extra care sikit kan. Dan tak salah kalau kita ambil sedikit langkah berjaga-jaga untuk jaga enjin turbo kita supaya dia tahan lama. Dan macam saya cakap tadi, kalau korang modify, lagilah perlu berjaga-jaga. Benda pertama yang kita boleh buat adalah pastikan enjin cukup panas sebelum kita lenjan dia. Tujuan dia supaya minyak pelincir kita beroperasi pada kelikatan yang sesuai dengan operasi turbo kita. Sebab benda ni berputar sangat laju tau, lagi-lagi masa kita tengah laju. Kemudian bila dah lenjan kereta tu pula, seeloknya jangan matikan terus, supaya minyak yang panas tadi dia akan sekelip sekejap bagi turun suhu dia. Kalau kereta baru, mungkin kereta tu dah ada mekanisme untuk sejukkan enjin. Jadi walaupun enjin dah mati, ada lagi cooling system untuk sejukkan minyak tu. Kalau kereta macam ni memang tak ada masalah. Lepas lenjan nak matikan terus pun boleh. Tapi kalau kereta yang dah lama sikit dan turbo pula dah modify, baik anda tunggu sekejap bagi sejuk sikit. Dan lagi satu, bila kita pakai enjin turbo ni, tekanan dalam enjin akan jadi lebih tinggi dari biasa. Dan untuk itu sangat penting untuk anda ikut apa yang manufacturer recommend tentang minyak apa nak pakai. Kalau dekat fuel cap anda tulis minimum RON 95, tak apalah. Tapi kalau ditulis minimum RON 97, janganlah isi RON 95 tu. Sebab akan berlaku pembakaran spontan dalam enjin dan boleh rosak enjin tu. Kalau anda jenis modify pula turbo tu, mungkin guna turbo yang lagi besar ke, guna terus minyak yang premium. Sebab matching tadi dah lari, kita pun dah tak tahu kesan pada enjin kalau kita guna RON yang rendah. Apa-apa pun, kereta korang ada turbo tak? Pernah tak ada experience pelik-pelik sepanjang guna turbo tu? Komen pengalaman anda tu dekat bawah. Dan kalau anda suka dengan konten-konten yang macam ni, bantu kami dengan 2 klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.